Assalamualaikum dan salam sejahtera. Hari ini 25 Februari 2022, kembali lagi membicarakan 5 berita pilihan dalam Pumas 5 at 5. Calon Barisan Nasional yang ditengahkan pada Pilihan Raya Negeri Johor ini adalah yang terbaik bagi memberi kemenangan kepada parti. Pengerusi Barisan Nasional, Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi berkata, tiga elemen penting diberi penekanan antaranya mengambil kira latar belakang akademik, umur calon 55 tahun ke bawah dan calon baharu tanpa membelakangkan pemimpin berpengalaman. Katanya, kesinambungan tiga elemen ini penting bagi membawa Johor sebagai negeri yang utama dan termaju. Ahmad Zahid dan juga Presiden UMNO turut memberi penekanan bahawa calon terpilih ini mengikut kriteria wali selaras dengan keutamaan parti mengikut keadaan semasa dengan peningkatan kadar pengundi baharu di negeri ini. Terdahulu, Suruhanjaya Pilihan Raya telah menetapkan 12 Mac sebagai tarikh pengundian bagi Pilihan Raya Negeri Johor, tarikh penamaan calon pada 26 Februari manakala pengundian awal pada 8 Mac 2022. Kekuatan calon Barisan Nasional yang diumumkan pada Pilihan Raya Johor mampu membawa kekuatan kepada parti. Pengerusi Barisan Nasional Johor, Datuk Engineer Hasni Muhammad berkata, pemilihan dengan gandingan muka lama dan muka baharu adalah terbaik dan memaparkan peremajaan Barisan Nasional. Ujarnya, calon-calon yang diumumkan merupakan calon yang boleh membawa kekuatan kepada parti seperti yang diumumkan oleh Presiden UMNO, Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi, iaitu gandingan orang lama dan orang baharu. Jelasnya, jumlah muka baharu yang bertanding ini merupakan petunjuk jelas parti dalam melaksanakan peremajaan mendekati pengundi sasar di negeri ini. Semua calon-calon yang dikemukakan Barisan Nasional untuk Pilihan Raya Negeri Johor disifatkan memenuhi aspirasi rakyat dan kestabilan politik Negeri Johor. Naib Presiden UMNO, Datuk Seri Mahathir Khalid berkata, pemilihan calon kali ini diyakini mendapat mandat baharu daripada pengundi Johor. Katanya, beliau berkeyakinan calon-calon yang dikemukakan Barisan Nasional memenuhi aspirasi rakyat atas nama kestabilan politik Johor. Mahathir Khalid dan juga Ahli Parlimen Padang Terap berkata beliau meletakkan kepercayaan dan harapan calon-calon Barisan Nasional ini merupakan pilihan terbaik rakyat di negeri Johor. Sayap-sayap Barisan Nasional yakin calon yang diumumkan pengerusi Barisan Nasional Johor, Datuk Engineer Hasni Muhammad, mampu membawa parti itu untuk memenangi Pilihan Raya Negeri Johor kali ini. Ketua Wanita UMNO Malaysia, Datuk Seri Nuraini Ahmad berkata, peningkatan jumlah peratus muka baharu yang ditunjulkan termasuk calon daripada Wanita Barisan Nasional dan UMNO adalah satu langkah yang sebaiknya selain daripada gabungan muka lama. Nuraini berkata, kesemua calon Wanita Barisan Nasional menjanjikan transformasi dalam mewujudkan kerajaan Johor yang lebih kukuh, efisien dan stabil selain menunjukkan kemampuan wanita menyumbang kepada kemenangan parti. Sementara itu, Ketua Pemuda UMNO Malaysia, Datuk Dr. Ashraf Wahidi Yuski berkata, Pilihan Raya Negeri Johor merupakan pengiktirafan terbesar Barisan Nasional kepada pemuda Barisan Nasional yang ditengahkan bertanding pada PRN kali ini. Ujar Ashraf, daripada UMNO seramai 5 orang, MCA 8 orang dan MIC 1 orang, dan jumlah keseluruhannya ialah 14 orang. Ini merupakan satu perkembangan yang baik dan memberi satu gambaran Barisan Nasional bersedia untuk menawarkan calon yang berwibawa serta menjewai aspirasi anak-anak muda. Dalam pada itu, Ketua Pergerakan Puteri UMNO Malaysia, Datuk Zaidah Zarihan berkata, beliau melahirkan penghargaan kepada kepimpinan parti Barisan Nasional yang memberi peluang kepada calon puteri untuk diketengahkan pada Pilihan Raya Negeri Johor kali ini. Katanya, puteri berjanji akan melaksanakan kempen sebaik mungkin bagi memberi kemenangan kepada calon dan Barisan Nasional untuk menubuhkan kerajaan negeri yang lebih stabil. Suruhanjaya Pilihan Raya telah mengingatkan kepada mana-mana parti bertanding tiada sebarang aktiviti berkumpulan dan berarak dibenarkan di pusat penamaan calon PPC ketika proses penamaan calon Pilihan Raya Negeri Johor yang dijadualkan esok.
Setiausaha Suai SPR, Datuk Ikmarudin Ishak berkata, hanya calon, pencadangan calon dan penyokong calon sahaja dibenarkan masuk ke PPC bagi memastikan semua calon dan parti politik mematuhi prosedur operasi standard. Katanya, SPR turut berharap agar proses penamaan calon berjalan lancar tanpa sebarang insiden yang tidak diingini, khususnya yang boleh mengganggu ketenteraman awam. Ujarnya lagi, kertas penamaan calon bagi PRN Johor boleh dikemukakan bermula dari jam 9 pagi hingga jam 10 pagi di 56 pusat penamaan calon esok, dan proses itu boleh dilakukan oleh calon, pencadang dan penyokong kepada pegawai pengurus pilihan raya PPC. Untuk memudahkan proses penamaan, SPR menyarankan kepada bakal-bakal calon agar mengisi dan membuat semakan awal pengisian borang tersebut dengan pejabat pegawai pengurus atau pejabat pilihan raya negeri Johor sebelum hari penamaan. Selain itu, menurut Ikmarudin, bakal-bakal calon disarankan untuk membuat pembayaran deposit lebih awal dan resit pembayaran tersebut hendaklah dibawa pada hari penamaan calon sebagai bukti pembayaran. Ini bertujuan bagi memastikan semua proses penamaan calon dapat diselesaikan lebih awal dan berjalan lancar. Dalam pada itu, SPR turut mengingatkan calon yang mewakili mana-mana parti politik bahawa surat kebenaran untuk menggunakan simbol parti yang diwakili hendaklah dikemukakan semasa menyerahkan kertas penamaan. Sekian sahaja daripada saya, Adib Ahmad. Jangan lupa temu janji kita Isnin hingga Jumaat jam 5 petang. 5 berita pilihan hanya di Pumas 5@5. Assalamualaikum dan salam keluarga Malaysia.